Datun Julut. Tarian Datun Julut atau dikenali tarian burung enggang adalah sebuah tarian tradisional suku kaum Kayan dan Kenyah yang populer di negeri Sarawak. Datun Julut dikatakan telah dicipta oleh seorang raja suku kaum Dayak Kenyah di Apo Kayan bernama Nyi Selong yang melambangkan kebahagiaan dan rasa sembahkan pada waktu petang oleh kaum wanita. Jadi kumpulan yang pertama ini di bawah bimbingan atau pengurus pasukan Puan Kristina Amirah binti Noah Hari. Ini kita mempersilakan kumpulan yang pertama, kumpulan Keri Leto Manai.